오루 어? 앞에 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 바깥 앞에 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 뭐 Tengok. Oh, dong tak sok weh. Nampak badan ni. Tukar kaki. Kilo. Okey, okey dah. Dah. Gila, aku ingat lepas dah. Demai tak bawah, tak besar ni asal ni. Ui, penting tu. Oh, tidak sakit tu. Pergi belakang dah siap lah. Ha? Ui, dia nak tarik. Dekat. Tak tahu orang ke duk.